Hi gang, welcome back to my YouTube channel. So hari ni adalah hari yang ketiga, our last day at Pulau Pangkor. And now kita nak pergi sarapan. Tempat breakfast tak jauh pun daripada resort. Kita orang je jalan kaki je. So tadi lepas breakfast, I tadi resort balik. I tukar baju, I pakai seluar dia semalam. Tapi I dah basuh, cuma dah kering, so I pakai balik sebab I nak main di laut lagi. Sekarang, macam semalam I main snorkeling kan. Hari ni I nak main panah apa. Selok pun nak main. Eh bagus tau kalau you datang Pulau Pangkor, tapi kalau you tak main, memang you akan rugi sebab bila lagi you nak try. So now I dah ready untuk main banana boat. Eh tau tak, diorang bagi murah juga kita orang, RM10 satu trip. So I main ada 6 orang. So now kita dah ready nak main banana boat. Nak main banana boat. Banana boat. Semua dah hitam. Semua dah hitam. Ya no puedo más, ya no puedo más.
ready untuk check out. Semua dah ready at the back. Tapi before check out, kita orang tu pergi lunch dulu. Nila tanya Nila. Kalau rasa gembira cakap miau.
Dia cakap macam tu. This is what I look like today, and I'm trying not to pull out my hair. I'm trying hard to grow it, but I'm far too shy to show it back there. That is probably why I like wearing hats. There's no denying I'm deferring the facts. Avoiding confrontation lacks tact, and a situation behind every line is a lesson yet to learn. But if you asked me, feeling that I'm feeling is overwhelming and all, it goes to show so much to know. This world of my hair, I'm trying hard to grow it, but I'm far too shy to show it back there. 3 hari 2 malam dekat Pangkor, tak puas main lagi eh. There's no denying I'm deferring the facts. You guys sedar tak kita ada banyak assignment kena buat? Avoiding confrontation lags tactics. You sedar tak Isnin ni kena submit poster? You tahu tak you diploma nanti nak final exam? Mana? Baru masuk SEM lah. Nangis tu. Baru masuk SEM. And you? So much to know. Tak, kita tak pergi melawat lagi kat masa kajian. Whatever. Kong kong.